Kalau belah kita ni, dia punya kedudukan lebih kurang macam serpent. Dia main dalam bentuk seperti mana ular. Kaki dia panjang, pergi belakang. Lepas tu dia ada ikut macam ikan arapaima gigah tu. Ada sisik dan sebagainya. Kaki dua di depan, kaki dua di belakang. Kepala naga dia besar, ada misai. Pergi ke belah Eropah, naga dia adalah bersifat besar. Kemudian ada sayap di kepak. Dia dua-dua belah kepak. Dan kemudian perut dia selalunya buncit. قال النبي صلى الله عليه وآله وبركه وسلم سلام قبل الكلام سلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا. انك انت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك فهم النبيين وحرز المرسلين والهام الملائكه المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بتقوى وجملنا بالعافيه. نويت تعلم بتعليم وتذكر بتذكير ونفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحس على تمسك بكتاب الله وسنه رسوله ودعاء الى الهدى ودلاله على الخير ابتغاء وجه الله وقربه ومرضاته وثوابه لله تعالى اللهم سن الاسلام والمسلمين والمؤمنين والمجاهدين والمستضعفين في رفة وفي الغزة وفي الدفة وفي فلسطين وفي الشام وفي كل مكان وكل زمن رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وهل العقدة من لساني يفقه قولي رب اجعلني مقيم الصلاة ومزريتي ربنا وتقبل دعاء اما بعد Alhamdulillah Tama-tamanya dan selama-lamanya kita rafakkan syukur kadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan faham, sedar dan segar Bahasanya Allah jua lah menciptakan langit dan bumi Serta apa yang ada di antara keduanya Dengan kekuasaan mutlak milik Allah Dan ketunggalan Allah subhanahu wa ta'ala Seterusnya selawat serta salam ke atas junjungan besar bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia sehingga kita diberikan kebaikan himpunkan dalam ketaatan diberikan penyaman iman dan Islam sampai ke malam ini justru berbanyak kauli kita untuk berselawat serta salam ke atas junjungan besar bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi moga-moga dengan memperbanyakkan salawat, menjadi asbab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam di akhirat kelak insyaallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Baik. Tadasin hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Insyaallah pada malam ini bagi mengisi ruang etikaf tuan-tuan yang mulia dan menantikan masuknya waktu isyak kita bawakan perkongsian daripada kitab Umuril Umatil Islam Wazuril Imam Mahdi alaihi salam iaitu pada muka surat yang ke 176 pada tinggalan akhir pertemuan kita yang lalu dalam membicarakan tajuk besarnya iaitu tentang siapakah Ya'juj wa Ma'juj siapakah Ya'juj dan juga Ma'juj pada malam ini sambungan di muka surat 177 yang mana tajuknya berkaitan tentang di manakah Ya'juj dan Ma'juj itu berada sekarang. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala firmankan antaranya secara spesifik pada ayat yang ke-93 hingga ayat yang ke-95 dalam surah Al-Kahfi memberikan satu bentangan dan juga apa ini disebutkan sebagai kata kunci kedudukan dan juga keberadaan satu kelompok manusia yang telah didindingkan dan ditembokkan daripada masuk ke kawasan manusia umum. Antara yang disebutkan pada ayat yang ke-93, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hatta idza balagha bayna as-saddain wajada min dunihima qauman la yakadu yafqahuna qawla." Qalu, "Ya dzal qarnain, إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مَكَّنِّي فيه ربي خير فأعينوا فأعينوا فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما الله سبحانه وتعالى برفرمان sehingga apabila telah sampai di antara dua dinding ataupun sebahagian menafsirkan dengan dua gunung wajad min duni hima qauman la yakadu nayfaqihuna qawla dan dia mendapati di hadapan kedua antara dua buah gunung itu satu kaum yang la yaku la yakadu nayfaqihuna qawla yang hampir tidak mengerti pada setiap butir bicara mereka. Maka disebutkan kepada Dhalqarnain. Wahai Dhalqarnain, sesungguhnya Ya'juj ya dan Ma'juj, ma itu adalah orang-orang yang membuat kerosakan di muka bumi. Maka dapatkah kami memberikan satu pembayaran kepada kamu, supaya kamu membuat satu dinding, taj'al bainana wa bainahum sadda yang jadi pemisah antara kami dengan mereka dan dijawab oleh dzalqarnain apa yang telah dikuasakan oleh Tuhanku kepadaku terhadapnya adalah lebih baik yakni merujuk kepada usaha pembayaran yang nak diserahkan kepada dzalqarnain maka tolonglah aku dengan kekuatan merojok kepada manusia dan juga alat-alat agar aku membuat dinding antara kamu dan juga mereka maka ya'juj dan ma'juj terkurung di belakang dinding yang didirikan oleh dzulqarnain untuk mereka kerana mereka banyak melakukan kerosakan dan juga kejahatan dinding penghalang itu tebal teguh dan tinggi menjulang yang diperbuat dari besi dan juga tembaga yang dicampur sehingga mereka tidak membuat lubang ke atasnya kerana terlalu tebal dan tidak pula dapat memanjatnya kerana sangat tinggi dan licin dinding tersebut didirikan antara dua pembatas yang amat besar iaitu dengan menggunakan dua gunung yang besar dalam kitab menyebutkan kedudukan dan juga keadaan apabila zalqarnain iaitu yang dirujukkan sebagai seorang raja yang dia merupakan satu orang yang soleh diminta oleh satu kelompok manusia untuk membuat dinding yang besar bagi menjadi penghalang antara Ya'juj dan juga Ma'juj yang mana dikenal pada sikap dan sifat Ya'juj dan Ma'juj ini satu kelompok manusia yang suka membuat kerosakan di bumi dan apabila telah ditentukan akan dekatnya kiamat, kedudukan dinding tersebut akan pecah dan mengakibatkan Ya'juj dan Ma'juj keluar dengan kemampuan dan juga kecepatan yang luar biasa. Yang mana tiada seorang pun yang mampu menghalang kehadiran dan kemunculan makhluk ini. Lantas mereka menyebar ke tengah-tengah masyarakat dan dalam waktu yang sama melakukan setiap satu daripada kerosakan yang amat melampau di muka bumi. Dan ini merupakan petanda sudah dekatnya pada kedudukan yang ditiupkan sangka kalah dan kehancuran dunia serta datangnya kiamat sebagaimana dijelaskan dalam hadis hadis sahih. Kedudukan berkenaan dengan di mana letak duduknya Ya'juj dan Majuj hanya di cerakinkan pada keadaan muka bumi dunia Walaupun sebagian besar mengatakan kedudukan Ya'juj dan Majuj ini apabila ditelusuri berkenaan dengan sifat karakter wajah mereka yang memiliki kerangka ataupun posture tubuh badan seperti mana orang yang datang daripada kawasan Tartar dan juga Mongolia. Namun kita juga tidak mengambil pandang ringan pada kedudukan dan ketetapan-ketetapan yang tertentu yang menyebutkan betapa Ya'ju dan Ma'juj Ma itu bukanlah sebenarnya hanya daripada golongan Tartar. Dan mereka juga bukanlah seperti mana yang disebutkan sebagai golongan yang ada uh, genetiknya dengan keturunan daripada Turki maupun Rusia. Kalau ikut dalam beberapa artikel yang ditulis oleh terutamanya kelompok orientalis. Mereka berusaha untuk mengalih pandang masyarakat dunia tentang kewujudan dan juga uh, siapakah Ya'juj dan Ma'juj ini dengan menamakan beberapa lagi keturunan. Ha, yang pertama yang kita jumpa adalah mereka menyebutkan betapa orang Afrika itu adalah keturunan Ya'juj dan Ma'juj yang memang sudah pastinya bersalahan dengan apa yang telah diceritakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada juga sebahagian yang menandakan Yakju dan Makjuj itu adalah orang daripada Jawa. Orang putih dia kata yang Yakju Makjuj itu orang Jawa. Dan itu juga adalah satu benda yang ditolak sebulat-bulatnya oleh sekian ulama muhadithin. Kerana dia tidak bertepatan dengan kedudukan dan letak tempatnya yang dibina dinding pemisah antara kelompok manusia yang hidup di zaman Dalekarnai dan juga kelompok manusia yang berusaha untuk minta pelindungan daripada Dalekarnai. Cuma bila sebut berkenaan dengan kedudukan tempat, ada sebahagian mengatakan tembok Dalekarnai ini ada di kawasan sekitar sebelah timur Eropah. merujuk pada kawasan Kaukasia dan ada juga sebahagian mengatakan kedudukan tembok Yakjud dan Majuj ini masih lagi diselimuti dengan segala kepulan dan juga uh, timbunan salji dan masih lagi belum dijumpai namun apa yang lebih menakjubkan ada beberapa kedudukan tempat yang dinyatakan dalam Al-Quran seperti mana yang disebutkan dinding antara mereka itu adalah digunakan dengan potongan-potongan besi. Bahkan ketika mana besi itu telah sama rata dengan kedua puncak gunung, maka disebutkan oleh Zalqarnain. Ketika mana dah cukup jumlah besi yang dibina untuk dipeterikan antara dua tembok, dalam bahasa kita, bahasa saya saya sebut peteri. Dan kemudian Iskandar Datuk mengarahkan supaya ditiupkan api yang mengakibatkan tembaga tersebut mendidih dan kemudian dituangkan ke atas besi panas yang telah disusun sehingga sama paras dengan gunung tersebut antara dua gunung itu. Pada kalimah ini disebutkan tentang ditiupkan api tu ada sebahagian ulama yang meletakkan betapa teknologi yang digunakan oleh Dzulkarnain ini dibahagi pada beberapa kedudukan yang pertama memang dia ada satu teknologi ataupun alatan yang boleh digunakan untuk meniupkan api bagi menyambung besi-besi yang telah disusun untuk menutup kawasan sehingga nampak seperti mana tembok. Namun kalau tengok pada kedudukan, maka dibincangkan oleh para ilmuwan adakah dengan kemampuan zaman itu, manusia sudah pun memiliki satu keupayaan untuk mencipta satu jenis alat petri yang begitu besar sehingga boleh memetri ataupun boleh uh, melekatkan antara besi di satu kawasan yang begitu besar. Dan bila kita tengok balik perkara tersebut, ulama kita buat kajian yang begitu kritikan. Ini dikhanakan oleh antaranya dalam surah Hud. Bila mana tuan-tuan akan dibawa mengembara dan meneroka perjalanan satu orang Nabi. Iaitulah Nabi Nuh AS bin Mikhlail bin Matushadah bin Kinan bin Anwas bin Thif bin Adam AS. AS pada waktu yang telah ditentu tetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk membina bahtera. Ada satu situasi yang Allah Subhanahu Wa Taala rakamkan dalam surah Hud yang menceritakan bagaimana Nabi Allah Nuh alaihi salam ketika mana air sudah pun naik ke paras kedudukan bahtera yang dibina di atas gunung dan pada waktu yang sama Nabi Nuh AS dengan segala kemampuan yang begitu dahsyat boleh membahagi bedakan binatang-binatang yang diletakkan di dalam kapal Bahtera tersebut dan bagaimana pemilihan kayu. Kalau ikut dalam catatan Dr. Yusuf Maknur ketika buat kajian bersama dengan UNESCO, mereka mendapati kayu yang dipilih dan digunakan oleh Nabi Nuh AS adalah kayu yang langka yang bukannya datang daripada kawasan pergunungan Ararat di uh, Turki, mau juga kayu yang biasa dan mudah capai di kawasan sekitar Palestin ataupun di Jazirah Arab. Melainkan kayu tersebut dalam catatan dan rekod yang dirujuk kepada satu kapal besar yang tersadai di atas pergunungan Ararat itu adalah menggunakan kayu jati. Dia bukan kayu oak dia bukan kayu pine yang memang kita maklum mudah untuk didapati di kawasan sekitar Eropah dan juga Asia Barat bila sebut kata kayu jati banyaknya di belah Asia Selatan dan teknologi paku sudah pun wujud pada zaman itu dan ini amat menggelikan kelompok-kelompok kufar bila buat kajian kerana mereka meletakkan paham dasar berkenaan dengan kemampuan menggunakan besi hanya dimulakan pada zaman Nabi Daud AS. Kebanyakan daripada kelompok Yahudi, mereka amat yakin benar bahawasanya besi itu dimulakan penggunaannya hanya di zaman Nabi Daud. Tetapi kalau tengok daripada Al-Quran, maka kita akan jumpa betapa besi itu telah pun di digunakan sejak daripada paling awal pun kalau kata tak mai zaman Nabi Nuh telah pun digunakan di zaman Nabi Idris alaihissalam. Karena itu bila sebut berkenaan dengan pembinaan bahtera tu pun dah mind blowing, dia dah mencabar minda. Dan bila sebut berkenaan dengan situasi komunikasi di waktu Nabi Nuh memanggil anak dia dan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimah ya bunai. Nabi Nuh panggil anak dia supaya naik ke bahtera. Dan anak dia menjawab panggilan dan juga sahutan ayah dengan mengatakan dia tak mau ikut dan dia nak terus memanjat bukit yang tinggi supaya air bah, air banjir bah itu tidak sampai ke kawasan tinggi kalau tuan-tuan baca sekali lalu tuan-tuan akan dapati betapa perbualan ini adalah perbualan yang yang biasa tetapi di kalangan ulama mufassirin mereka melihat beberapa titik-titik yang mengerikan iaitu teknologi apakah yang digunakan oleh Nabi Nuh pada waktu itu untuk berkomunikasi dengan anaknya yang pada waktu yang sama sedang memanjat gunung. Yang mana Nabi Nuh sudah berada dalam bahtera. Dan boleh pula dijawab balik. Boleh respon. Sehingga kan ada ulama' menyatakan betapa pada zaman Nabi Nuh sudah pun berada pada kedudukan kemampuan teknologi tertinggi dan bila kita tengok balik dalam sejarah umat, bangsa manusia. Bila Nabi SAW memberikan gambaran yang menggerunkan kepada kelompok kafir Quraish antaranya. Disebutkan kepada um, satu orang kafir Quraish pada waktu itu. Iaitulah um, Uqbah bin Abi Mu'ayyad. Ketika mana dia berdiri bangun di Kaabah. Kemudian dia kata dia nak pergi selesaikan uh, urusan dengan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam erti kata nak berusaha menghentikan dakwah Nabi maka dia bawa beberapa tawaran dia bagi tahu dekat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalau kamu adalah orang yang nak kepada kuasa kami akan uh, bermusyarat dan kami akan melantik engkau untuk dijadikan sebagai ketua kami kalau kamu nak jadi raja, maka kami akan memilih kamu menjadi raja di kalangan orang Arab walaupun bangsa Arab tidak pernah ada sejarah memiliki raja. Kalau kamu adalah orang yang sakit, bagi dekat kami kamu sakit apa. Dan saya kami akan carikan tabib untuk menyembuhkan kamu. Cuma galang gantinya adalah hentikanlah segala perkara usaha dakwah kamu yang sudah pun merencatkan dan menconting keburukan di kalangan kafir Quraisy. Kamu adalah orang yang memecah belahkan hubungan keluarga kamu memutuskan tali uh, kasih sayang antara suami isteri, kamu adalah orang yang menghina agama bapa-bapa kami, kamu adalah orang yang menghina Tuhan-Tuhan berhala kelompok kafir Quraisy. Maka Nabi SAW membacakan surah Hamim dan dalam surah tersebut dinyatakan dengan jelas ada satu bala bencana yang ditimpakan ke atas kaum at dan kaum samud sehingga menyebabkan Uqbah bin Abi Muayyad berusaha untuk menutup mulut Nabi dan tidak meneruskan perkataan ayat Allah Subhanahu wa taala demikian. Maka kata ulama sirah orang Arab Quraisy dia cukup triggered, dia cukup terpicu bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang kaum Ad dan kaum Thamud. Bukan tekan Uqbah, begitu juga beberapa orang pemuka Quraisy yang lain. Bila sebut kata kaum Ad dan kaum Thamud, maka mereka jadi sangat-sangat takut. Sebab kelompok Ad dan juga Thamud ini adalah dua kaum yang sudah mencecah teknologi tertinggi dalam kehidupan mereka. Kalau tuan-tuan tengok di tanah Arab, Madain Saleh dan sebagainya, tuan-tuan akan boleh juga jumpa bagaimana kelompok orang di zaman dulu boleh membina rumah dalam satu gunung batu yang mereka ukir dengan ukuran yang begitu spesifik dan sama. Tanpa boleh untuk kita faham hari ini, alat apa yang mereka guna bukan takat untuk puak yang ada di Arab tetapi juga di seluruh dunia macam mana mereka boleh memotong batu dalam potongan yang begitu licin smooth dan tak ada pun apa nama Herot macam kita sungguh pun kita dah hidup sampai ke tahun ini dan zaman ini siapa di kalangan kita yang boleh untuk memotong batu dengan keadaan yang begitu cermat dan begitu sama sama macam mana kelompok terdahulu Cuma yang kita nak bawakan di sini pada tentuan, manusia memang dibahasakan betapa dia akan mampu untuk capai teknologi tertinggi dan bila mana teknologi itu dicapai dalam keadaan mereka mengkufurkan Allah, maka Allah akan membinasakan seluruhnya dan akan dibangkitkan pula satu lagi bangsa baru dengan kemampuan teknologi yang terhad, mereka menganyam dan juga berusaha untuk membina teknologi peradaban kemanusiaan yang baru sampailah mereka mencecah ketinggian teknologi tertentu dan kalau mereka kufur pula Allah akan binasakan dan diangkat pula kaum yang baru dan itulah perjalanan percaturan kehidupan manusia tambah pula zaman Nabi Nuh AS sebagai ulama menyatakan usia zaman Nabi Nuh itu kurang lebih 1600 tahun daripada zaman Nabi Allah Adam AS. Ini dikhanakan oleh kedudukan usia Nabi Nuh itu sendiri juga sudah panjang waktunya. Maka kematangan satu-satu teknologi bagi satu kehidupan fasa manusia ini, dia akan jadi kemuncaknya bila masuk 1600 tahun. Begitu juga dengan kita hari ini. Kita dah pun cecah 1446. Maka paling tidak pun kemajuan dan kemampuan teknologi yang paling maksimum akan dapat dicapai secara mutlak lagi kurang lebih dalam 100 tahun lebih. <tuh> Jadi kalau siapa yang masih hidup 1600 tu nanti tengok ah, Kalau kata ada lagi lah. Kan? Sebab tu bila sebut berkenaan dengan kedudukan Ya'jud dan Ma'jud ini, maka ulama bincang adakah mungkin dalam karnain ada satu alat untuk ditiupkan api yang besar sehingga boleh peteri tembok di antara dua gunung. Maka sebagai ulama bersetuju akan ada sahaja kemampuan teknologi demikian. Ada juga yang membawakan satu pandangan yang menarik. Iaitu bila mana dipetakan kedudukan kawasan Gunung Ganang yang diselimuti dengan timbunan salji. Pastinya kita akan mengarahkan pandang fikir kita ke arah kawasan di sebelah utara, mendekat ke kutub utara. Negara di kawasan hemisfera utara ataupun hemisfera timur dan juga barat kawasan negara skandinavia, kawasan sekitar Poland, Austria dan sebagainya. Sebab di sana tu lepak ada banyak gunung-gunung batu dan juga timbunan salji. Apabila diceritakan tentang ke, ke, ke kewujudan Yakuj dan makjus itu adalah miripnya seperti Tartar dan Mongol. Maka kajian dibuat secara menyeluruh di kawasan sekitar uh, belah utara. Sama ada utara Afrika dan juga Uh, kawasan utara Afrika dan juga kawasan Eropah Utara sehinggalah ke China dan juga Mongolia. Ada satu fakta yang menarik yang ini dalam dalam kajian lah. Bukan saya sebut, dalam kajian dia kan. Fakta yang menariknya adalah kewujudan satu jenis binatang raksasa. Oh, ha, ini payah sikit nak sebut. Tapi benda ni adalah dibuat kajian yang dijadikan sebagai lambang jata negara beberapa negara besar yang duduk di kawasan sebelah utara. Sebagai contoh China. Tentu akan dapati di China ni dia punya lambang bagi pasport dia dia akan bubuh gambar naga. Begitu juga di sebelah Algeria, Tunisia, kawasan-kawasan yang dekat dengan negara Eropah. Mereka akan ada satu lambang jata negara mereka menggunakan lambang naga. Yang pada faham kita, kita tahulah naga. Ada setengah orang suka dia sebut itu tak wujud. Tapi kalau dalam kitab Ghoraibul Mawjudat, tentu akan jumpa perbahasan tentang naga itu sendiri. Macam mana binatang itu wujud dan kedudukan beza bandingnya naga yang duduk di sebelah negara Eropah dan belah kita. Kalau belah kita ni dia punya kedudukan lebih kurang macam serpen. Serpen ni dia main dalam bentuk seperti mana ular. Lepas tu dia main, kaki dia panjang pergi belakang. Lepas tu dia ada ikut macam Ikan Arapaima gigas tu, ada sisik dan sebagainya Kaki dua di depan, kaki dua di belakang Kepala naga dia besar, ada misai Tapi kalau pergi ke belakang Eropah, dia akan tunjukkan, dia akan nampakkan naga dia adalah bersifat besar Kemudian ada sayap di kepak Dia dua-dua belah kepak dan kemudian perut dia selalunya buncit <tuh>. Jangan duk tengok perut kita, ni gambar tu lah Kenapa dibawakan perbahasan itu? Dikarenakan oleh perkataan dalam karnain. Pada kalimah ayat yang ke-96. Iaitu. Qala unfukhu. Ataupun qalan fukhu. Maka tiupkan api. Maka adalah ulama' tolong kaji. Binatang apa yang boleh tiup api. Sebab dia nak tiup tu satu. Uh, kawasan yang nak dipeteri itu besar. Maka mereka datangkan Uh, satu kajian berkenaan dengan naga tersebut. Dan yang ketiga sebagai ulama menyatakan betapa bukan takat kemampuan teknologi, bukan takat adanya binatang yang mampu untuk menghembuskan api. Tetapi yang ketiga ini adalah dikhanakan oleh wujudnya kerjasama antara Zalqarnain dan juga bala tentera dia bersama dengan penduduk yang minta tolong Zalqarnain untuk dibinanya tembok. Dan mereka inilah yang berusaha untuk meleburkan setiap daripada tembaga yang ada kemudian digunakan tembaga tersebut dicurahkan ke atas besi-besi yang telah pun disusun dan besi tersebut juga dipanaskan maka sehinggalah habis siap dinding tersebut <tuh> maka dengan keadaan siapnya dinding yang telah pun dibina oleh dzulqarnain itu disebutkan dalam surah kahfi ayat yang ke-98 Allah Subhanahu wa taala nyatakan Betapa Dhalqarnain satu orang Nabi yang salih. Dia mengucapkan kalimah. Qala hadha rahmatun min Rabbi. Atas kejayaan yang telah dicapai. Yang telah dicipta. Yang telah pun di, di, didapati. Semuanya adalah datang daripada rahmat. Datang daripada Tuhanku. Fa'idha ja'a wa'adu Rabbi ja'alahu dakka. Dakka. Dan sehinggalah Ketika mana selesai pembinaan dinding yang telah pun dipetrikan itu, maka apabila sudah datang janji Allah, janji Tuhanku, dia akan menjadikannya hancur, luluh. Wa kana wa'adu rabbi haqqa. Dan sesungguhnya janji Tuhanku adalah benar. Dan ini antara perkataan yang disebutkan oleh Dhalqarnain. Selepas siapnya pembinaan tembok yang membahagikan kedudukan antara Ya'juj dan Ma'juj dan juga kelompok manusia yang minta tolong daripada Iskandar dal Qarnain. Maka sebab itu bila kita tengok balik daripada apa yang disebutkan antaranya oleh Dr. Yusuf Wabin dalam kitabnya Tanda Kiamat, dia meletakkan satu kesimpulan betapa Ya'juj dan Ma'juj ini adalah satu kelompok manusia yang terpisah dengan dinding tersebut dan dinding itu kedudukannya adalah pada kedudukan timur. Timurnya di mana? Timur Qihad. Iaitu merujuk kepada tafsir Ibn Kathir. Seperti mana yang telah Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan pada ayat yang ke-9. Dengan mengucapkan kalimah hingga apabila dia telah sampai ke tempat terbit matahari. Sebelah timur. Maksudnya dia kedudukan tempat tembok itu mendekat kepada kawasan terbit matahari. Terbit matahari di mana? Kalau macam kita, kita kata Jepun lah. Tapi kalau kita naik ke Jepun, dia akan nampak lagi tempat terbit yang yang semakin menjauh. Maka kedudukannya itu lebih menjurus kepada apa yang disebutkan sebagai masyriq. Tetapi tempat dinding ini tidak diketahui secara pasti pula di mana letak duduknya. Dan di mana pula orang yang dikatakan raja tersebut yang boleh dikaitkan dengan dalam karnain. Bahkan dalam sejarawan, dalam sejarah manusia di kalangan kelompok raja sekalipun mereka juga berusaha untuk mengenal pasti tempat dinding dal karnai ini antara yang disebutkan adalah kalimah daripada khalifah al watsiq pernah mengutuskan sebagian pemerintahnya yang ada di bawah jajah takluk kuasanya untuk bersama pasukan infanteri pergi ke satu tempat memeriksa satu dinding yang ada di tempat tersebut untuk mencari kejelasan dan mengenal pastinya apabila mereka telah kembali kepadanya jadi satu kumpulan telah dihantar oleh satu khalifah dan maka bagaimana mereka berjalan pergi ke negeri satu negeri ke satu negeri daripada satu kerajaan ke satu kerajaan sampailah mereka di satu tempat yang ditunjuk itu dan mereka melihat ada wujudnya bangunan yang dibuat daripada besi dan juga tembaga mereka juga mengenal pasti bahawa mereka melihat pintu yang besar dan diletakkan tala ataupun kunci-kunci yang begitu besar pada dinding yang menempel pada kawasan yang tinggi itu. Mereka juga melihat sisa-sisa susu dan madu di sebuah benteng yang ada di sana yang dijaga oleh penjaga-penjaga dari kerajaan yang bersempadan dengan kawasan tersebut. Dinding itu sangat tinggi dan tidak dapat didaki. Kemudian kumpulan ini akhirnya kembali ke negeri mereka setelah mengembara jauh lebih daripada dua tahun dan mereka lah yang mencatatkan keajaiban setiap perkara yang mereka saksikan dalam pengembaraan mereka. Dan kisah ini dimuatkan oleh Ibn Qasir, Abu Firat bin Ismail rahimahullah ta'ala dalam tafsir Ibn Qasir. Pada bab yang kelima, kisahnya dimuatkan pada muka surat yang ke 193 Dan juga menurut petunjuk ayat-ayat yang sebelum ini yang menceritakan tentang dinding tersebut dibangunkan antara dua gunung Apabila Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan pada ayat yang ke-93. Iaitulah apabila telah sampai di antara dua buah gunung. Maka orang meletakkan kedudukan dan beradanya tembok tersebut mesti berhampiran dengan gunung-gunung sahaja. Yang bukan gunung bukan. Tiba-tiba ada mehabak belah matang dah Bukanlah. Pasal sini tak ada gunung. Kan? Ataupun dia pergi habak dekat tempat delta, kawasan lapangan. Itu tidak ada gunung. Dia mesti mendekat pada gunung. Dan gunung tu pula ada kedudukan yang yang spesifik, yang yang khusus kerana kedudukan dia sama. Sebab berbalik pada perkataan firman Allah Subhanahu Wa Taala dibangunkan tembok itu sehingga sama rata antara dua gunung. Nak abang kata gunung A dengan gunung B ni tinggi dia sama. Kemudian pada ayat yang ke-90 antaranya yang disebutkan uh, ayat yang ke-96 uh, antaranya bila mana disebutkan tentang sama rata di antara dengan kedua puncak gunung tersebut kerana diratakan dengan menyusun besi-besi itu kemudian dituangkan cairan tembaga ke atasnya hingga menjadi dinding yang kukuh bukan takat dia dibina untuk naik ke atas tetapi juga disamaratakan pula ketika mana dah disambung antara dua gunung tersebut dalam riwayat Imam Bukhari menyatakan betapa seorang lelaki pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya telah melihat dinding itu seperti kain yang bergaris. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh engkau telah melihatnya. Ada sebagian kawasan di tanah Eropah kawasan pergunungan di situ memiliki um, dia, dia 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 macam tiang tapi tiang tu macam seakan-akan disusun rapat. Dipanggil dengan tiang-tiang basfat. Tiang ni dia dia macam satu tiang kemudian di disusun dengan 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 sempurna. Dan dia ada aliran lembah di bawah dia dekat dengan kawasan laut dan sebagainya. Dan benda tu sampai ada di sebelah Eropah dan juga kawasan menuju ke utara Eropah. Syed Qutub pula berkata telah ditemukan sebuah dinding dekat kota Tirmiz yang terkenal dengan pintu besi. Tempat ini pernah dilalui oleh seorang sarjana daripada Jerman yang bernama Syed dan dicatat di dalam bukunya. Apabila Syed Qutub berkata telah ditemukan sebuah sebuah dinding dekat kota Tirmiz dan dia menyatakan di situ adanya pintu besi maka disebutkan dalam Mu'jamul Buldan ia adalah berkemungkinan pagar yang mengelilingi kota Tirmis Yang disebutkan oleh Yaqut Al-Hamawi Bukanlah merujuk pada dinding Zalqarnain Dan lagi tidak perlu bagi kita untuk bersusah payah Menentukan di mana letak dinding Zalqarnain itu Tetapi hendaklah kita berhenti pada apa yang diberitakan oleh Allah Kepada kita Dan apa yang disebutkan adalah hadis-hadis sahih Bahawa dinding Ya'juj dan Ma'juj itu Yang pertamanya wujud Hingga sampai satu waktu dinding tersebut pecah. Yang kedua. Dan yang ketiganya adalah Ya'juj wa Ma'juj keluar daripada dinding tersebut. Peristiwa ini adalah perkara yang berlaku apabila dekatnya dengan kiamat. Dan dalil yang menunjukkan bahawa dinding ini masih ada, belum hancur adalah apa yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Pada satu hadis yang diriwayatkan dan dimuatkan ولي إمام ترميزي وإمام المجه ومجموعة صحيحة يقول النبي صلى الله عليه وآله وبركاته يحفرونه كل يوم حتى إذا كادوا يخرقونه قال الذي عليهم ارجعوا فستخرقونه غدا قال فيعيده الله عز وجل كأشد ما كان حتى إذا بلغوا مدتهم وأراد الله تعالى أن يبعثهم على الناس قال الذي عليهم ارجعوا فستخرقونه غدا إن شاء الله تعالى واستثنى قال فيرجعون وهو كهيئته حين تركوه فيحرقونه ويخرجون على الناس فيستقون المئة فنستقون المئة ويفر الناس منهم Mereka menggali setiap hari sehingga ketika mereka hampir dapat merobohkan dinding tersebut. Maka berkatalah yang menjaga dinding tersebut kepada mereka, kembalilah. Kamu esok akan dapat membuat lubang padanya. Lalu Allah mengembalikan dinding tersebut berada dalam keadaan kukuh semula. Sehingga apabila telah sampai waktunya dan Allah berkehendak melepaskan Ya'jud dan Ma'jud ini ke tengah-tengah manusia, Maka berkatalah penjaga itu kepada mereka, Kembalilah, esok kamu akan dapat membuat lubang pada dinding ini. Jika Allah telah mengkehendakinya. Lalu mereka kembali untuk melakukan perbuatan yang sama. Sedang dinding itu berada dalam keadaan seperti waktu mereka meninggalkannya dulu. Lalu mereka, Ya'juj dan Ma'juj, melubangkan dinding tersebut dan keluar ke tengah-tengah manusia. Faya istakunal miyah wayafirun nasu minhum dan lantas mereka meminum air dan orang ramai berlari daripada mereka. Menurut Sahih Bukhari dan juga Muslim, sebagian telah disebutkan bahawa dinik itu telah terbuka sedikit yang menyebabkan Nabi Sallallahu Alaihi merasa sedih. Perkataan daripada Abdullah ibn Abbas antaranya memuatkan betapa kedudukan Dinding Ya'juj dan Majuj itu terletak di persimpangan negara Turki berdekatan dengan negara Armenia dan juga Azerbaijan seperti mana yang disebutkan juga oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ini yang diambil dan dikutip oleh Imam Al-Qurtubi dan dimuatkan dalam tafsirnya dan juga dimuatkan dalam tafsir Al-Baydawi dan juga Ruhal Ma'ani oleh Al-Alusi yang memberikan maksud betapa dinding tersebut berada dan terletak di perbatasan antara Turki dan juga Rusia berdekatan dengan pegunungan Kaukasus yang mana kebiasaan dan purata pergunungan di situ kadar tinggi gunung-gunung yang ada di sana lebih kurang seribu hingga tiga ribu meter maksudnya satu kilometer tinggi dan tiga kilometer tinggi manakala sebahagian lagi menyatakan kedudukan gunung tersebut berada di wilayah China ...yang membentang kawasan dekat dengan laluan antara China, Asia Barat dan Eropah. Iaitu antara dua bukit. Satu namanya Bukit Toai dan juga yang keduanya Bukit Tian Shan. Dan uh, tekstur, bukan tekstur, apa nama, material. Eh? Dia punya bahan, dia punya kedudukan gunung-gunung itu pun... ...dia menunjukkan dalam keadaan ada kandungan yang keras... Maksudnya dia punya apa nama ni? Material gunung tu adalah gunung yang memiliki batuan yang keras. Dan ada juga yang mengatakan seperti mana Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yang merujuk kepada kedudukan yang di sekitar Kaukasus dengan memberikan satu lokasi yang khusus iaitu di sekitar laluan Zangaria yang juga menuju ke kawasan sebelah Cina di sebelah barat Turkistan Cina, Mongolia dan juga Timur dan di akhir dalam kitab Umurul Matil Islam disebutkan kedudukan dan keadaan kita sebagai satu orang Islam untuk mencermati dan menyantuni perkara ini adalah bagaimana untuk kita menggunakan masa yang ada demi mencari kebaikan dan menambah amal. Kerana sama ada kita sudah jumpa dindingnya ataupun tidak, tetap juga kita berhadapan dengan kematian. Sama ada kita sudah tahu lokasinya di mana ataupun tidak, kita juga tetap akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana halnya, siapa pun tidak akan mampu mencapai tempat dajjal yang sekarang juga masih terkurung ataupun mengeluarkannya. Kerana keluarnya semua mereka itu merupakan sebuah masalah takdir yang mempunyai waktu yang sudah maklum dan tertentu dalam loh mahfuz seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan fa idza jaa wa'd rabbi ja'alahu dakka'a wa kana wa'd rabbi haqqan surah al-kahfi ayat 98 maka bila telah datang janji tuhanku dia akan menjadikannya hancur luluh dan janji tuhanku adalah benar maka di mana letak bila mereka akan keluar ada pada kalimah apa yang disebutkan sebagai wa'adullah, janji Allah dan kerana itu juga kita mengambil uh, perhatian dengan penuh keinsafan betapa datanglah kepada kita di mana kedudukannya di mana lokasinya dinding Yakjud dan Majuj ya sebenarnya tidak memberi kebaikan sekiranya kita tidak mengambil masa untuk merenung betapa perlu untuk kita kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kembali bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada kita berjuang ataupun tidak, kita tetap akan menuju kematian. Baru seminggu kepemergian Ismail Haniyeh uh, yang telah dibunuh oleh kelompok-kelompok tertentu. Sampai takat hari ini tidak lagi dinyatakan siapakah yang melakukan perkara tersebut. Cuma kalau kita nak tengok daripada segi situasinya tu. Um, ya, anak kepada Ismail Haniyeh, tiga orang telah pun syahid pada 10 bulan 4 itu. Kemudian kakak dia, kakak daripada 25 bulan 6. Dan uh, ada dua orang wartawan yang sedang buat liputan di perkampungan, di rumah Ismail Haniyeh. Di kawasan perkampungan Al-Shati, di Gaza dan mereka juga dibunuh pada hari dan waktu yang pada hari yang sama antara yang seorang tu nama wartawan ni Ismail Al-Ghul yang telah pun syahid Ismail ini bersama dengan pengawalnya juga syahid di Tehran Iran cuma kalau tuan-tuan tengok balik pada fasa yang sebelum tu ada pertemuan yang dibuat di China melibatkan 14 organisasi daripada kelompok yang ada kaitan dengan Palestin termasuk di situ adanya Fatah dan juga Hamas dan selepas pada itu dikhabarkan Ismail Haniyah terus dijemput untuk pergi ke Iran. Dan kemudian dipersiapkan segala tempat untuk di, diinap oleh Ismail Haniyah. Sampailah pada malam berlakunya serangan tersebut. Dan kalau tuan-tuan boleh dapat capai apa nama ni, video kejadian tu agak agak muka me, bukan memeningkan lah. Tapi cara letupan itu bukanlah serangan yang seperti mana biasa yang kita nampak datang daripada luar. Sebab cara letupan itu seakan-akan bermula daripada dalam bangunan dan kemudian meluap keluar. Cumanya itulah yang kita boleh sebutkan. Satu orang Ismail Haniyeh jatuh rebah, kembali syahid, seribu lagi akan bangkit. Seperti mana perkataan Ismail Haniyeh dalam ucapan yang dia sebut, kami ini adalah bangsa yang cintakan kematian lebih daripada Yahudi yang cintakan kehidupan. Dan kita tidak akan pernah lenak tarifah. Tidak akan pernah mengiktiraf negara haram Israel tersebut. Cuma dalam suhu kita pada hari ini agak sedikit menurun. Sokongan dan solidariti masyarakat umat kepada Palestin sudah berada dalam keadaan sedikit cengkung dan canggung. Kerana kita merasakan benda ini macam berlarutan dan tidak berkesudahan. Menuju ke 300 hari lebih untuk cukupkan kurang lebih dalam dua bulan menuju kepada satu tahun. Maka perlu untuk kita ingatkan selalu perjuangan Palestin bukanlah hanya pada bahu dan juga telapak tangan saudara kita di Palestin, Tetapi juga ada pada setiap santunan doa dan juga peluasan harta dan juga memanjangkan rezeki kita kepada mereka. Moga-moga Allah SWT berserta memberikan kebaikan kepada mereka dan juga kita insyaAllah. Jadi takat itu perkongsian kita berhenti pada muka surat 179 yang ke depan nanti akan masuk pada tajuk yang juga khusus berkenaan dengan Yakjuj Majuj tentang bilakah mereka akan keluar dan juga berapa besar fitnah yang dibawa oleh Ya'juj dan juga Majuj Ma insya-Allah. Jadi moga-moga takat turun perkongsian mohon maaf masa tuan-tuan terima kasih atas perhatian kalau ada kekasaran bahasa tu bicara telajak kata terasa di mana-mana saya minta maaf banyak hujung but sampai hujung nyawa dari jauh menjunjung duli dari dekat menjunjung sembah mohon maaf saya diberi kalau ada silap dan salah dan selamat menyambut tahun baru masa masih lagi sempat untuk ucapkan kepada tuan-tuan dan moga-moga tahun ini memberikan kebaikan kepada kita dan uh, lafazkan syukur tertinggi kepada Allah kerana dalam kedudukan kita masih lagi bergelumang dengan maksyat masih lagi berlumpur dengan noda dan dosa Allah Ta'ala masih lagi memberikan kesempatan untuk masuk ke bulan haram dan juga berada pada tahun yang baru ini insyaAllah Moga tahun ini memberikan Seribu satu makna yang terbaik Untuk kita Dan akhir kalam daripada saya Sekecil-kecil ikan Pasti ada isinya Sebesar-besar ikan Pasti ada tulangnya. Aku liqaw li hadha Astagfirullahaladzim Wa alaikum Wa risailil muslimin Wal muslimat Wal mu'minin Wal mu'minat Fastaghfiruh Fayafudhal mustaghfirin Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Wallahu ta'ala a'lam.